Dibanci aspirasi negara, penggerak sosioekonomi. Banci tanggungjawab bersama, data anda. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan seluruh rakyat Malaysia, soal selidik Banci 2020 mengandungi 108 soalan berbanding Banci 2010 yang hanya 50 soalan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan puan-puan, seluruh penduduk Malaysia tak perlu risau disebabkan daripada 108 soalan ini, minimum soalan yang perlu dijawab oleh penduduk kita yang berumur 3 tahun ke bawah hanya 12 soalan je, dan maksimum soalan yang perlu dijawab oleh penduduk kita hanya 42 soalan. Mungkin kita tengok kepada bilangan soalan itu nampak banyak kerana terdapat modul-modul tambahan yang kita tambah baik daripada banci yang sebelum ini. Seperti kita ada modul khas yang meliputi perkara yang berkaitan dengan perumahan, warga emas, kesihatan dan kecergasan dan hubungan sosial. Maklumat-maklumat ini sangat diperlukan oleh pihak kerajaan untuk tujuan perancangan pembangunan dasar kerajaan, seperti mana soalan-soalan berkaitan perumahan, yang mana kita tahu sekarang isu perumahan merupakan isu utama yang dialami oleh penduduk-penduduk di negara inilah. Daripada soalan-soalan banci yang kita kumpul, kita dapat mengenal pasti keperluan perumahan oleh penduduk di Malaysia, sama ada jenis rumah yang macam mana mereka perlukan, berapa harga yang mampu dimiliki dan lokasi di mana yang mempunyai permintaan yang tinggi. Maka soalan-soalan banci yang diliputi amat berguna untuk perancangan pembangunan dari segi pendidikan, ekonomi, kesihatan, perumahan dan banyak lagi. So ini adalah soal selidik yang kita akan gunakan untuk kaedah pembancian melalui temu ramah secara bersemuka, iaitu yang akan dijalankan pada 7 Oktober sehingga 24 Oktober 2020. Soal selidik ini sama ada akan diisi oleh pembanci ataupun ditinggalkan di rumah responden untuk diisi sendiri oleh responden. Ini adalah borang soal selidik yang kita akan gunakan bagi kaedah pembancian PAPI, iaitu Pen and Paper Interview, dan DOPU iaitu Drop of MP Cup, yang akan digunakan oleh pembanci sama ada diisi oleh pembanci sendiri, manakala DOPU akan ditinggalkan ke tempat kediaman tuan-tuan dan puan-puan, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh mengisi sendiri. Pastikan anda dan keluarga anda dibanci, data anda masa depan kita.